Pasal dia siap berhentang apa turun lah. Ayo, ayo. Kopi sendiri terus jalan. Okay, sabar-sabar. Beli durian kena rasa sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, sahabat-sahabat. Kita sekarang berada di Bandar Baru Uda, berdekatan dengan Jet Bandar Baru Uda. Sahabat-sahabat, kita untuk review durian durian di Bandar Baru Uda. Sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsikan, kembangkan sahabat-sahabat dalam perniagaan di musim durian. Okey, jom. Ni meriah. Durian Pagoh durian Pagoh Dusun Damai Abang. Kakak tahu masuk. Hujan lama-lama. Durian tu ai udang merah. Tu musang king eh? Ya, tu dah beli belum tu? Layan dulu, layan dulu. Daripada Pagoh. Okey. Nama okay. Zul Hadi ah, Zul Hadi eh? Ya, saya bang. Zul Hadi okey. Musang king. Ni abang baki bang. Musang king sekilo apa? Kita ada dua harga bang. Ah, okay. 25 dengan 50. Grade A. Grade A yang atas ni. Nah. Yang 50 ni. Ni Musang King. 35. 35 kat van tu. Okey, Musang King 35 Okey. Malu. Okey, sahabat-sahabat. Ni model Musang King Model Musang King. Mana ni cadangan nak buat thumbnail Musang King, Musang King. Sekilo tadi apa 50 Kilo 50 untuk grade A 50. Satu saiz kecil sikit 35 kilo. Okey, nombor telefon. 35. Nombor telefon. Okey, abang boleh contact dua nombor. 011-1148-6251 dengan 011-2730-2565. Nama yang first Shah, second Zul Hadi. Zul Hadi siap Saking ni. Ada star bawah dia. Ya. Yang A ni bang. A besar sikit. A. Ayah ni buat A, buat bukit daripada Pagoh Muar. Ni dia bukit. Isi kering ni, sedap. Lemak, pahit, manis. Biji kecil. Okay. Yang ni? Ayoi. Ayoi bang. Ayoi. Isi dia semua ada kat situ bang. Okay. Sekilo RM30 Ayoi. Ni udang merah. Udang merah. RM30 Oh, kucing tidur. Baru saya jumpa hari ni kucing tidur ni kucing tidur. Yang ni? Yang ni kawin kampung bang. Kawin kampung Isi baik. Sekilo apa 25? 25 ni isi baik. Isi macam ni. Okey. Semua kita orang buka isi kampung kawin special yang ni kampung kawin special RM6. RM6 Tempoyak, tempoyak satu apa? RM1.210. Buat sendiri Kita buat sendiri. Oh, akak buat Kita pakai durian kawin. Sebab tak macam kat sini dia punya warna ada warna kuning-kuning. Dia punya manis pun dari manis durian je. Kita tak ada tambah gula. Tak ada tambah Okey, rambutan? Rambutan sekilo 8 bang. 8 Rambutan gading. 8. Ya, manggis? Manggis sama sekilo 8. Sekilo 8. Satu ikat macam ni. Setengah RM12. Oh dah ni Okey. Senang beli Okey, kita zoom. Ini meriah sikit. Sahabat boleh like, subscribe dan share. Kongsikan maklumat-maklumat durian di Bandar Baru Uda. Betul lah. Ini anak jati Johor ni, anak jati Johor. Ya, saya pun orang Johor bang. Anak jati Johor punya. Okay, sahabat-sahabat belanja Musang King Musang King. Saya rasa dulu Baik. Okay, sahabat-sahabat boleh datang Okay, makan lagi satu. Makan lagi satu. Dah, hari-hari makan durian bang. Musang King Abang pegang makan. Musang King Musang King Musang King. Musang King saya. Kak, ambil. Ambil. Alhamdulillah. Makan bang. Saya ambil video pijam makan je. Apa sama tak kita kan? Ini langkah ganda betul ni. Pasal dia siap berhentang apa terus nak. Air. Kopi sendiri terus jalan. Okay, sabar. Beli durian kena rasa sekarang Kena rasa. Musang King Musang King. Ramai. Minat-minat durian. Baik bang.
ni beli? RM2. Nak rasa itu pun saking. Dari lain jenis. Okay, sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsikan durian di Bandar Baru Udah, Johor Bahru. Okay, sahabat-sahabat kita ke stall lagi satu. Ini meriah. Ini. Jalan Kampi 40 hari. Ada? 40? 40 hari? 40 hari. Tepi jalan tu? Ha? Itu awak yang awak punya pokok tu? Kita pajak. Oh, pajak situ eh? Pajak situ. Tarik saja. Hitam. Itu yang durian tepi jalan eh? Bukan. Ni kebun kita. Kebun. Ni apa ni? Durian apa? Ini di Dwi Timpo. Sini dekat lagi. Di 24. Di 24? Di 24 ada. Sekilo apa tu? Sekilo 15 saja. 15 eh? 15. Okey. Ini cemedak? Wah, cemedak luar pagar eh? Cemedak di luar pagar. Sekilo RM2. Yang ni 15? Ini dah siap timbang ni. Oh, dah nilai dia memang dah siap timbang. Ada champion ada. Boci dia. Palu eh? Buat cemedak di luar pagar eh? Ini cemedak. Oh, cemedak kahwin eh? Kahwin, sini 28. Oh, semua kahwin eh? 1 kilo RM12 eh, sahabat-sahabat. 1 kilo RM10. Yang RM10 mana? RM10 dah habis dah. Oh, RM10 dah habis. Sambil jual, sambil makan. Ini cemedak kahwin ni solid eh. Sahabat-sahabat. RM12 eh? RM12 eh? RM12. Ini dah 45, 52 ni harga lah. Oh. Cemedak mana ni? Paloh. Manggis 2 kilo 15, 3 kilo 20 eh. Manggis daripada mana? Manggis daripada Paloh kak. Oh, satu tempat eh. Campur-campur daripada hitam ada. Hitam ada eh. Hitam dukung daripada ni, Sri Lalang. Dukung sekilo apa? Sekilo, 2 kilo 10. 2 kilo 10 eh? Dukung eh? Dukung. Dukung daripada Sri Lalang. Sri Lalang sini lah. Keluang lah. Ini rambutan 3 kilo 10 daripada Parit Raja. Rambutan daripada Parit Raja 3 kilo 10 eh. Rambutan Gading. Rambutan Gading ya, rambutan Gading. Pokok lama eh, pokok tua. Pokok otai eh. Otai. Rambutan gula batu Gading. Itulah yang buat video pun otai lah. Yang ambil video pun otai. Okey, mana sini durian? Kasih terang sikit. Ini kami pajak daripada Parit Sempadan. Parit Sempadan kat mana tu? Dekat jalan Parit Raja. Oh, Parit Raja? Mak Mali dia telah menjadi Parit Raja, dia punya kebun. Banyak kebun dia? 4 ekar bang. Oh, 4 ekar dia durian semua? Durian semua. Durian apa tadi? Durian dia ada SO, ada Musang King, ada Ayam Ayam, ada campur-campur. Ni dah tinggal sikit. Yang tadi semua dah jual. 8-8 semua. Pagi ada. Buka pukul apa bang? Pukul 10 lebih. Ya? Sampai? Sampai ini walaupun 6. Ucap ni. Okey bang, kasih nombor telefon. 017-417-1950. Cik siapa? Durian. Siapa? Jamal Durian. Cik Jamal Durian eh? Jamal. Cik Jamal. Meriah budak ni. Iya, meriah. Okey, sahabat-sahabat boleh dapatkan maklumat eh. Terus telefon kepada penjual. Dan kita akan beri dalam di deskripsi maklumat-maklumat sahabat-sahabat like, subscribe dan share di Bandar Baru Udah. Kita ke stall lagi satu. Ini nampak manggis. Manggis banyak. Mana durian dia? Durian dah habis bang. Durian dah habis eh? Tangkap punya bang. Oh, tangkap eh? Moh punya bang. Semua banyak moh eh? Dari moh bang. Daripada mana durian? Durian King? Musang King? Moh bang. Tangkap punya bang. Hari ni habis? Hari ni habis bang. Okey, besok? Sampai bang. Besok ada bang. Buka apa? Besok kita kedua lah bang. Buka bang. Biasa semua. Kedua petang sampai? Sampai 8. Lebih sikit bang. Tak ada cuti eh? Tak ada cuti dah bang. Musang King apa sekilo? Musang King 5-5 bang. 55? 55 grade A lah? Grade A bang. Grade A. Ini 30-40 bang. Okey, kasih nombor telefon? 017-765-4953 bang. Aris bang. Cik Aris eh? Bawah pun ada lagi bang. Aizal tu sama bang. Oh, yang 1349 tu sama bang. Sana bawah ni? Sama. Yang manggis sekarang tu bang. Okey, yang manggis ni sekilo apa? Manggis sekilo, sekilo 10, 3 kilo 20 bang. Kita kasih offer. Manggis kampung eh? Okey. Manggis master. Kawin punya atau ekspor macam mana? 3 kilo 20. Kita kasih offer bang. Oh, 3 kilo 20. Kampung eh? Okey, master. Master ni. Jenis lonjong punya bang eh? Beza bang eh? Dengan kampung eh? Kita cakap eh? Ini master eh? Ini kampung eh? Kampung. No, beza bang. Benda ni memang lain eh? Ini kampung. Ini kawin. Yang kiri tu kawin eh? Kini ni kawin eh? Oh, kawin eh? Kawin bang. Kita ekspor Jepun. Oh, master Master. Manggis master. Yang ini apa?
Yang ni sekilo 15, 3 kilo kita bagi 25 bang. Okey, semua apa bang. Dari mana ni? Semua dah ditangkap bang. Oh, tangkap Ah, semua dah ditangkap bang. Tangkap memang top ni bang. Okey, sahabat-sahabat Musang King Musang tadi. King ada. Okey, sahabat-sahabat boleh telefon Ayu boleh dapatkan maklumat Di 13. Nak booking apa semua boleh telefon. Nombor telefon masih ada kasih. Okey, Cik Aris, sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsikan, bantu-bantu perniagaan Sini Zun, Zun Tumpuan Okey bang, jumpa lagi. Okey bang boleh bang Okey. Hai, Jambu Cameron. Ini sambil-sambil Mana yang nyambu? Yang jual ke apa? Hai, Jambu Cameron. Satu botol RM10. Kalau orang dulu cakap jambu ni lawa. Tahu? Betul? Jambu apa tadi? Jambu Cameron. Jambu Cameron Highland Edisi apa tu? Ambil import daripada Cameron Highland je. Okey, okey. Satu pinggir ni? Satu botol RM10 je. Okey, okey. Kasih nombor telefon. Kasih nombor telefon. Cakap? Haa, cakap. Okey. 010-529-1710. Nama? Farah. Cik Farah. Okey. Jumpa lagi Cik Farah. Okey, sahabat-sahabat di sebelah tadi ada jual lagi satu gerai lori di 68 ni macam-macam Oh, macam-macam. Ya, yeah, nombor telefon boleh dihubungi Cik Mus. Rambutan sekilo bang. 3 kilo 20 eh. Ya ni. Oh, nangka. Nangka tekam J33 macam-macam Kuning. Nangka Satu enam. Dua sepuluh. Lima dua puluh. Lima paket 20 bang. Nangka madu Manggis. Manja ni. Sekaman Sekaman bang. Macam mana jual sekilo? 3 kilo 20 eh? 3 kilo 20. Oh, dah musim manggis sekarang. Musim manggis. Semua dah banyak sekamat semua manggis. Aku beli madu. Okey bang, kasih nombor telefon. 011 86 1349. 1349 Nama Arif. Yang nak sana tu bukan? Sama. Oh, sama Sama bang. Okay. Jalan Padi Ria 13. Sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsikan. Moga sahabat-sahabat terus berkembang dalam perniagaan. Oh, RM6. Kampung RM6 saja. RM6 eh? Kampung RM6 saja. Antara yang saya jumpa yang murah ni. Sejak saya zoom. RM8. Durian kampung juga Kampung juga. Ada 6, ada 8. Yang lain dah habis. RM6, RM8 Dah habis. AOI kita jual 15 saja. Yang ini bang? Yang ini tempoyaknya. Tempoyak Tapi boleh makan juga RM5 sekilo, RM5. Oh, RM5. Boleh makan, boleh makan. Boleh makan RM6. Ha, RM6. RM6 besar-besar Panggil durian kampung. Durian kampung okey. Yang kahwin dah habis lah. Kahwin dah habis Tak dah habis. Semua Hari-hari datang baru ke apa? Hari-hari datang baru Ya. Kurang kita ambil dalam 200-300 kilo lah. 300 kilo 300-400 kilo lah. Tapi harga memang lebih kurang macam tu lah. Harga lebih kurang macam tu. Tak mahal sangat. Okey. Kalau rosak boleh pulang? Boleh pulang. Tapi saya kebanyakan pemberi sini pada Bandar Baru Udang Kenal-kenal semua Kita pedahkan semua lama ke sini Abang boleh kasih nombor telefon? 012-7122 054 okey boleh Cik Syed Pukul 11 11 pagi Berapa pagi ke? Antara 11 dengan 12 macam tu sampai 10 malam Sambutan baik okay. Like, subscribe dan share, kongsikan. Semoga perniagaan durian Abang Syed terus maju musim durian ni Sekarang kita biasa IOI kahwin, pokok kahwin ni lah jenis kahwin, kampung kahwin Musang King pun tinggal kita order lah Nanti kita jual dalam RM20 Jarumas tu harga RM35 RM35 Dia memang isi kuning. Satu guni RM50 Kita dapatkan maklumat Rambutan satu ikat RM10 Hari ni more Oh banyak more sekarang More dah nak habis lah Dah nak habis Dah ujung-ujung dah Durian kampung? Kampung kahwin? Kampung ada, IOI ada. Oh, ni campur ni? Ni IOI, sana tu udang merah, kampung agak Oh, ni kampung kahwin? Kalau kampung dulu tak macam ni tak? Oh, ni udang merah ni? Banyak, enak, boleh Udang merah sekilo apa kan? Dah
28. Oh, 28. Ha, ni eh, udang merah, udang merah. Ha, ni durian udang merah. Bunyi dia sedap, udang merah ni. Ini durian kampung eh, durian kampung. Kampung kahwin. Okey, Cik Jaini, nombor telefon? 0111 0111 6462 6462 9897 9897 eh. Okey, sahabat-sahabat boleh kalau nak order ke, buat tempahan ke, nak tanya pasal durian ke? Boleh, insya Allah. Boleh insya Allah. Telefon terus. Buka pukul apa, bang? 11, 10. Pukul 2. 2 petang? 2 petang hingga habis lah, biasa. 10? Mari habis eh. Sahabat kongsikan, like, subscribe dan share. Okey, sahabat-sahabat, kita ke satu stall lagi eh. Jual durian eh, durian. Sekilo apa durian? Sekilo RM8 eh. RM8? Durian kampung eh? RM8 eh. RM8 eh. Banyak satu hari durian? Ni tengah ni sikit lagi. Ni nanas ada, apa ni, pisang ada. Pisang ada. Nanas ada, nanas. Rambutan baru buat sekilo apa? Ini murah-murah yang RM5 sekilo. Oh, ni RM5 eh? Oh, RM5, RM5. Durian besok ada baru ah? Besok macam ada baru. Durian kampung eh? Sekilo apa bang? Kilo paling mahal sekarang RM8. RM8 je? Ha, eh, petai? RM10? Berapa wapan tu? Wapan ni, ada 5, ada 6. Oh, ringgit besar eh. Ini manggis, kilo apa ni? Itu sekilo lagi tu, RM10 eh, RM10. RM10 eh? Batang pun mahal. Pisang-pisang. Ini nak apa bang? Nak semadu? MD2. MD2? 3.10 tu. 3.10, 3. 3.10 eh. Tiram ya tu. Adik bang, ni udang apa ni? Ha, udang kampung. Ini ada udang lagi ni apa semua ni? Oh, udang gala. Spiru semua spiru. Spiru eh. Okey, sahabat-sahabat, udang gala seekor RM1 eh. Saya tengok. Oh, dia memang spiru eh. Spir lain tak ada. Jaya memang tak tahu pasal udang ni. Dia sebab ada spiru dengan spir biasa. Oh, seekor RM1 eh. 0108346264. Encik? Ya, Encik Saum Om Ada Enterprise. Okey, sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsikan. Ni Bandar Baru Udah Jalan Padi Ria 13 eh. Okey. Okey, terima kasih. Okey, bang. Terima kasih. Insya-Allah, terima kasih banyak. Okey, kita ke satu lagi eh. Kabus durian durian. Ya. Eh. Minta izin eh. Ya, tak apa. Durian kampung sekilo RM10. Ah, YouTube. Bantu-bantu sahabat-sahabat ni. Ini harga. Durian berapa mana bang? Durian tangkak. Tangkak eh? Tangkak. Lari bawa. Lari bawa. Oh, lori bawa hantar sini. RM7 setengah. 2 kilo RM15 eh. Ini. Yang ni kampung. Kampung. Durian kampung. Ha, ah, ya. Rambutan? Kita ambil mandi. 2 kilo RM10. 01. Lagi? Satu ni 3 kali 1. Lagi? 3-4. Ha. 3-5. 3-5, 3-4. 3-0-4. Okey, nama? Norman ni. Cik Norman eh. Okey, sahabat-sahabat ni ada sebelah ada jual udang. Sambil-sambil eh. Bantu sahabat-sahabat ni, udang. Udang. Udang galang eh. Speed biru eh. Satu abang, RM1 eh? Okey, sahabat-sahabat bantu-bantu sambil-sambil durian eh, durian udang galah. Di Bandar Baru Udah, satu ekor RM1. Abang sebut nombor telefon. 018 lagi 283 ha 4892. 4892 eh. Okey. Okey bang. Okey, kita ke satu lagi tempat eh. Oh, duku. Boleh bang, boleh jumpa bang. Mana ibu? Duku, ah duku. Sekilo apa sekilo? 10 je bang. 10 eh? Ya. Ni manggis? Manggis pun 10. Oh, 10. Kilo 10. Ni merah lagi. Okey okey, manggis mana? Cantik. Manggis, manggis semua bang. Oh, semua banyak muan sekarang eh? Ya, ini isi dia. Itu oh. Dia. Oh. Okey, sahabat-sahabat. Ya. Ha, ni rahsia eh. Kalau rahsia. Nak tahu berapa dalam dia, anda kira dalam dia. Ah, itu dia. Ha, ni kena kira tu dia punya belakang dia tu. Berapa ulas? Mata kucing. Oh, mata kucing. Mata kucing. Sekilo? Sekilo 10. 2 kilo kita bagi 18. Okey, bang nombor telefon kalau ada orang nak apa buat tempahan ke apa? Nah, boleh 0127612504. Nama? Nama Nizam. Okey, Cik Nizam. Okey, sahabat-sahabat. Kongsikan, like, subscribe dan share. Okey.
Ini jam. Okey. Okey, sahabat-sahabat di sebelah petang dalam pukul 6.30 petang di Bandar Baru Udah, tempat jual durian di depan masjid. Di Jalan Padi Ria, Padi Ria 13. Sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsikan. Semoga perniagaan sahabat-sahabat terus maju cemerlang. Sokong-sokong perniagaan sahabat-sahabat kita. Like, subscribe dan share. Semoga kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.